Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam hormat. Saya Nizam Malik dan sekarang kita berlangsung secara live di Facebook page Nizam Malik. Selamat malam. Apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera di mana sahaja anda berada. Okay, dan uh, seperti biasa kita teruskan kembali sesi FB Live with TNM. Okay, um... Uh, Rasanya beberapa hari kebelakangan ni saya tak sempat untuk buat live pada waktu malam. Okey sebab saya bermusafir, ha, bermusafir. Okey jadi insyaAllah uh, insya-Allah uh, bermula malam ni kita akan cuba konsistenlah untuk buat sesi Facebook live sharing berkaitan dengan uh, ilmu saham okey dan juga mungkin motivation sikit uh, khas untuk anda semua followers tercinta di Nizam Malik Page. Okey selamat Malam sekali lagi kepada anda yang baru saja join saya. Okey, apa khabar anda semua? Boleh tak respon di ruangan komen? Adakah anda dengar suara saya dengan jelas? Adakah line internet kita okey? Uh, sila tulis di ruangan komen di bawah. Okey. Alright, saya nak tengok siapa yang bersama dengan saya. Kita ada Fatimah Nana Osman is watching. Muhammad Ashirin Farhan Simon Sun is watching. Azhan Malik Faiza Iza, Faiza Iza, Faiza Za. Okay, Muhammad Shukri alias is watching. Muhammad Muhammad Idris Asabahi. Okay, right. Is watching. Alright. So, terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya pada malam ni. Tuan Syarif Samsul Bahar is watching. Hashim Muhammad. Salam Tuan Nizam. Apa khabar? Alhamdulillah, khabar baik. Dinner apa malam ni tadi? Ha, malam ni dinner makaroni. Makaroni dari Subway. okay, right. Tadi wife saya belikan untuk saya Dan me, Maggie Me, Maggie? ah itu dia yeah. <laughs> Okay, alright uh, Dayak ZG, selamat malam tuan Selamat malam Syarif Ansar Bahar Salam coach Hai, Zainan Muhammad is watching Okay, sementara nak tunggu Lebih ramai yang join Saya nak minum sekejap Rasa haus pula Bismillahirrahmanirrahim Sedap ke? Macaroni cheese tu Sedap ada kacang dalam yang saya ni favorite. Hmm. Dah lama tak makan. Okey, okey, okey. Alright, hati-hati ya, Amanda kena ayah punya air ni. Baik-baik. Nak kena ayah punya gambar yang masuk dekat ICM sekitar tu. Baik-baik, baik. baik, baik. Okey, alright. Nisa Afni, Assalamualaikum. Apa khabar, Tuan? Alhamdulillah, khabar baik. Ah, ha, Nisa Afni, saya buat live malam ni khas untuk menjawab soalan Puan. Ah, ha, Berkaitan dengan adakah mana yang lebih baik? Ha, kita beli satu kaunter ke beli banyak-banyak kaunter? -banyak okay, so saya nampak soalan puan di uh, Facebook group kita Premier Saham Mastery 2.0 okay, Jadi insyaAllah malam ni saya meluangkan masa untuk menjawab persoalan ni okay, Dan <coughs> of course kita jawab soalan ni di Nizam Malik page Because saya percaya soalan-soalan macam ni bagus untuk saya jawab secara terbuka Supaya lebih ramai lagi orang dapat jawapan kepada persoalan-persoalan macam ni lah Because Um, kalau saya tak jawab secara terbuka, okay, nanti orang asyik tanya soalan yang sama. Okay, saya dan tim kena jawab soalan yang sama berulang kali. Okay, so kita akan buat sesi live ni okay, uh, untuk menjawab soalan-soalan especially daripada student-student saya. Okay, dan uh, insyaAllah kita akan video-video live ni nanti tim saya akan upload di YouTube supaya uh, kepada yang tak sempat join sesi live saya ni insyaAllah boleh tonton di uh, YouTube lah basically okey. So basically kan dekat YouTube kalau macam biasanya lah kalau saya kan kalau makan kadang-kadang uh, saya akan sambil makan saya akan tengok uh, YouTube. Uh, jadi kalau macam ada video-video yang perkongsian ilmu ke apa ke saya suka menonton sambil uh, makan. Kadang-kadang sebelum tidur saya, saya akan saya juga. awak ni okey apa ni saya akan buka uh, YouTube okey dan dengar video-video ilmu lah Uh, dapatlah ilmu sikit okay? Jadi insyaAllah dalam uh, YouTube saya Saham Mastery YouTube, YouTube channel Saham Mastery Ada banyak ilmu-ilmu yang saya kongsikan okay, Yang terkini okay, Yang menjawab persoalan-persoalan Yang common di kalangan pelabur dan trader saham okay, Jadi pastikan anda subscribe YouTube channel Saham Mastery okay, alright? Um, Azman Zulkifli uh, Assalamualaikum tuan dan semua yang mendengar Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Aspariza Ahmad Suhaimi is watching. Puan Aspariza dari Sabah. Uh, student saya yang belajar saham bersama dengan saya. Alright, Nur Ashikin, Ika Ahmad, Ain Aziz is watching. Okay, alright. So, terima kasih kepada anda yang uh, menonton secara live. Okay, dan uh, hari ni saya nak share dengan anda cerita sebenarnya. Kejap lagi lah. Saya jawab dulu soalan uh, untuk topik kita pada malam ni. Lepas tu, saya nak share dengan anda uh, cerita sikit apa yang berlaku... Uh, kepada saya tadi uh, Di KLIA 2 ah, Okay, alright Saya just nak share dengan anda bagi anda yang tak tahu okay, Kenapa saya tak live um, Secara frequent beberapa hari ni Sebab uh, hari Isnin yang lepas Hari ni hari apa eh? Hari ni hari Kamis kan? Okay, so hari Isnin yang lepas saya travel Okay, so saya pergi KL Kemudian ke Shah Alam Sebab saya ada program lah Saya ada program under research. Saya pergi belajar Alright, dan um, Dua hari program jadi saya memang sibuk sikit lah okay, Bila travel ni saya memang sibuk sikit Jadi tak sempat nak buat live okay, Dan um, uh, Basically uh, Pagi tadi okay, Check out daripada hotel Dan kemudian ke KLIA2 So uh, di KLI2 saya bertemu uh, secara tak sengaja sebenarnya dengan salah seorang student saya okay, Dan uh, saya nak share dengan anda apa yang Uh, feedback ataupun apa yang student saya share dengan saya masa kita berjumpa tadilah di KLIA2 okey so uh, pastikan anda tonton uh, sesi live ni sampai habis okey sebab uh, saya nak share dengan anda story tersebutlah okey so berapa ramai daripada anda nak tahu cerita tu okey make sure anda tonton sampai habis boleh ke boleh okey alright so um, sementara tu juga okey minta anda tolong saya klik like klik button like dan juga klik button love Ah ha, klik button love. Kalau anda suka follow perkongsian saya klik button love. Alright kalau anda tak berapa suka tapi nak dengar ilmu bagi button like. Ha bagi button like, <laughs> like okey. Yang love saya akan tengok senarai orang yang klik button love. Ha okey alright. Uh, dan juga bantu saya untuk klik button share. Okey supaya lebih ramai lagi rakan-rakan uh, kita dapat join sesi live pada malam ni. Okey dapat sharing a uh, uh, dengar perkongsian saya. Okey dan topik kita pada malam ni adalah mana yang lebih baik? Adakah beli satu kaunter saham? Uh, ataupun beli banyak kaunter saham dalam satu-satu masa lah, okey? Jadi, uh, soalan yang bagus, okey, daripada salah seorang uh, student saya. Tadi, Puan, siapa nama dia? Uh, Puan uh, Nisa Afni. Alhamdulillah, thank you, Tuan. Terharu. Okey, alright. Jadi, uh, jom kita teruskan uh, untuk menjawab persoalan ni, okey? So, bila kita membuka akaun CDS... Uh, untuk melabur saham di Bursa Malaysia tak kisahlah anda buka dengan M Plus online ke anda buka dengan RHB uh, Investment Bank ke anda buka dengan Maybank ke dengan CIMB ke tak kisah apa sahaja akaun CDS asalkan anda buka dengan syarikat broker ataupun investment bank yang uh, berdaftar dengan Suruhanjaya Sekuriti Malaysia dan okay. Uh, jadi bila anda ada akaun CDS yang aktif maka anda boleh membeli dan menjual saham di Bursa Malaysia. Okey, jadi dalam Bursa Malaysia ni ada lebih kurang 1000 kaunter. Okey, dan 60 ke 70% kaunter dalam Bursa Malaysia adalah kaunter yang patuh syariah. Jadi orang yang muslim macam kita, orang Islam, okay, nak beli saham, nak nak beli kaunter yang patuh syariah. Okay, kita ada pilihan lah untuk pilih kaunter-kaunter yang patuh syariah sahaja okay, Dan ianya bukanlah sesuatu yang susah untuk pilih kaunter yang patuh syariah okay, so, Jadi, Uh, persoalannya sekarang adalah berapa banyak kaunter saham yang kita nak beli dalam satu-satu masa. Sangat-sangat bagus soalan ni dan saya nak ambil peluang ni untuk menjawab soalan ni dengan sekomprehensif yang boleh. Okay? So, kita dalam saham ni, kita ada pilihan untuk membeli saham dan uh, tak ada siapa yang boleh paksa kita beli apa-apa saham. Maksudnya, kalau kita nak beli saham, kita boleh beli saham. Kalau kita tak nak beli saham, suka hati kita. Okay? Walaupun kita ada akaun CDS, tak ada siapa yang paksa kita untuk membeli saham. Kita ada uh, rights untuk membuat keputusan kita sendiri. Uh, Tuan Hazizi Harun is watching. Uh, okay, right. Tadi kita jumpa Tuan Hazizi Harun. Alright, uh, Tuan saya Idrus al -Saghav. Assalamualaikum TNM dan semua. Waalaikumsalam warahmatullahi Daud Osman, thank you for joining malam ni. Tolong bantu saya klik button share ya. Okay, right. So, jadi bila anda ada akaun CDS, anda dah boleh beli saham pertama anda. Okay, so bila cakap saham pertama, biasanya satu kaunter saham lah. Okay, tetapi anda tak semestinya boleh beli satu kaunter saham sahaja. Anda boleh beli banyak kaunter saham. So, berapa banyak kaunter saham? Semua kaunter saham yang ada dalam Bursa Malaysia, anda boleh beli. So, katakanlah ada 600 kaunter saham yang patuh syariah. 500 kaunter yang patuh syariah. Boleh tak saya nak beli semua kaunter tu? Suka hati anda suka hati anda. Tak ada siapa yang melarang, tak ada siapa yang menghalang. Ah ha, gitu kan. Okey jadi dalam saham ni kita nak beli kaunter apa? Suka hati kita lah. Okey, kita nak beli satu kaunter boleh, nak beli dua kaunter boleh, nak beli sepuluh kaunter boleh, nak beli seratus kaunter dalam satu masa pun boleh. Akaun CDS kita tu mampu menampung semua kaunter-kaunter saham yang kita nak beli. Okey, jadi tak ada masalah untuk kita uh, beli berapa banyak kaunter saham pun. Okey, uh, jadi Uh, cuma dalam banyak-banyak kaunter -banyak dalam pasaran saham di Bursa Malaysia bukan semua kaunter saham bagus. Ada kaunter saham yang bagus, ada kaunter saham yang tak bagus. Ada saham uh, yang syarikat dia menjalankan perniagaan yang menguntungkan dan ada juga syarikat saham syarikat yang menjalankan perniagaan yang uh, yang rugi, tengah rugi. Perniagaan dia tengah rugi. Jadi that's why kita tak perlu beli semua kaunter saham yang ada dalam Bursa Malaysia. Kita kena pilih kaunter saham yang betul, yang berpotensi. Okey, dan selain tu juga, kita kena pilih kaunter saham yang uh, tepat pada waktunya. Kadang-kadang kaunter tu bagus, fundamental dia bagus. Dia punya bisnes dia bagus, dia menjalankan perniagaan yang menguntungkan. Fundamental analysis dia bagus. But the problem adalah dari segi sudut technical analysis, dia tengah downtrend. Okey, pak Counter saham yang bagus fundamental boleh downtrend juga. Jadi, timing kita untuk membeli saham, especially untuk strategi capital gain, kita kena timing betul-betul bila waktu kita nak membeli saham. Okay, jadi that's why ilmu fundamental dan technical analysis ni kita kena belajar supaya kita dapat membuat keputusan bila patut kita beli sesuatu saham. Okay, adakah patut kita membeli sesuatu saham? Semuanya kita boleh uh, decide based on kajian saham yang kita buat. Okay, so... That's why ilmu saham ni kalau kita belajar kita boleh buat keputusan kita sendiri. Orang yang tak belajar ilmu kajian saham, orang yang tak belajar cara uh, uh, apa mengkaji saham ni, mereka tidak tahu nak bezakan antara sesuatu kaunter dengan sesuatu kaunter yang lain. Bagus ke tak bagus dia tak tahu nak bezakan. Okay, that's the problem yang dihadapi oleh ramai orang yang tak belajar saham. Sebab tu saham ni kena belajar. So bila tak belajar, tak tahu nak pilih kaunter Maka kita teragak-agak dalam proses kita nak membeli saham Dan kita nak beli saham dengan modal yang banyak tu Kita jadi takut Okay, saya faham lah benda ni sebab Bila tak ada ilmu, kita memang teragak-agak Kita tersangkut-sangkut Okay, so that's why kita bermula daripada bawah Okay, kita beli saham tu Uh, mengguna, kita belajar saham, cara buat kajian saham dan kita mulakan dengan modal yang rendah. Okay, so konsep yang saya selalu tekankan kepada student saya adalah start small, grow big. Okay, sebab kebanyakan student saya adalah newbie. Okay, baru nak belajar saham, baru nak mulakan langkah dalam saham. Jadi kalau baru lagi nak terlibat dalam saham, anda tak nampak lagi apa dia punya liku-liku dalam pasaran saham ni. Jadi kalau anda gunakan modal yang besar terus dalam first few trades, dan anda mengalami kerugian dan kerugian tu akan sangat-sangat menyakitkan Dan ramai orang dia give up dalam saham ni Dia berputus asa, dia frust dalam saham ni sebab dia mengalami kerugian yang besar So kenapa mengalami kerugian yang besar? Sebab menggunakan modal yang besar okay? ha, Tu cerita pasal modal okay, So malam ni saya tak nak cerita pasal modal sangat Saya nak cerita berapa banyak kaunter saham yang kita patutnya beli okay, So as for newbie, orang yang baru bermula dalam saham Beli satu kaunter sahaja dah cukup Okay, bila anda kaji kaunter saham Anda boleh beli satu kaunter saham Dengan modal yang rendah Kan ramai orang cakap Modal tu masalah kan ha, Jadi bila anda punya modal kecil Jadi anda beli satu kaunter sahajalah Tak perlulah fikir nak beli banyak-banyak kaunter okay, Dan ada orang juga dia fikir Kalau dia beli banyak-banyak kaunter Dia akan belajar lagi banyak Sebenarnya tak juga Sebab bila anda beli banyak kaunter dalam satu-satu masa Kadang-kadang anda tak sempat nak monitor saham yang anda beli Maka dia jadi bercelaru dan masalahnya apabila kita beli sesuatu kaunter saham ni, bila kita letak duit, dia akan melibatkan emosi kita. Melibatkan emosi dan menyebabkan kita uh, uh, lupa tau apa yang kita belajar. Okay, s Newbie ni kan bila beli 2, 3 kaunter, 10 kaunter, 18 kaunter. Jadi anda beli saham tu dah tak ikut apa yang anda belajar. Anda lebih kepada mengikut emosi dan rasa. Dari situlah keadaannya jadi boleh bercelaru dalam saham ni. So, as for newbie, saranan saya adalah bermula je dengan satu atau dua kaunter pertama, belajar untuk beli saham tu dengan cara yang betul dan belajar untuk fahami proses jual beli saham tu dulu. Maksudnya anda tahu nak transfer duit macam mana ke dalam account trading anda, nak belajar untuk buat pembelian saham pertama anda, kemudian anda nampak macam mana nak monitor saham anda di portfolio saham anda. Dan kemudian anda kena belajar untuk jual saham tersebut. Okay, jual dan anda tengok saham tu akan masuk ke dalam uh, M Plus Online Trading Account anda. Contoh, okay, kalau anda pakai M Plus. Dan kemudian anda kena withdraw daripada M Plus Online Trading Account tu. Transfer ke Maybank to you anda. Dan anda kena boleh keluarkan duit tersebut di ATM machine anda. Itu proses. Okay, dalam Newbie Saham Mastery Online, topik ini saya namakan dia saham to ATM machine. Okay, jadi, bila topik tu saya explain the process. Anda kena lalui proses tersebut terlebih dahulu. Okey, kita belajar secara teori dan bila anda melalui proses tersebut baru anda akan lebih faham. Anda akan lebih faham macam mana nak beli saham, okey macam mana nak berapa lama sesuatu masa diambil untuk beli saham, berapa lama masa diambil untuk jual saham. Semua tu anda akan lebih faham bila anda melalui proses tersebut. Okey, jadi that's why dalam first few trade tak payah fikir nak beli banyak counter, tak payah fikir nak beli banyak modal. Mulakan dengan serendah yang mungkin dan niat anda adalah untuk belajar, untuk faham. Bukan awal trade ni fikir nak profit banyak-banyak, profit RM500, RM1000, uh, RM10,000 bukan. Kita bermula ni untuk memahami Okay, supaya kita nampak jalan kita dalam saham ni. Okay? So, apa yang terjadi kepada anda apabila anda melalui proses ni, Okay, anda melalui proses step by step beli dan jual saham. Apa yang terjadi adalah anda akan mula faham apa yang betul, apa yang penting, apa yang anda perlu buat dalam jual beli saham. So, bila anda faham apa yang perlu anda buat, maka dari situlah akan timbulnya ke... Bila faham, akan timbul keyakinan. Keyakinan untuk lakukan pelaburan saham ni. Okay, sebab ramai newbie dalam di luar sana, dia tak yakin, dia takut untuk buat saham ni. Jadi, kita punya proses adalah untuk Fahamkan dulu dan kemudian kita timbulkan keyakinan Dan bila kita start dapat result, okay, dapat profit ni Dalam portfolio nampak 10%, 20% profit Nampak uh, profit RM200, RM300, RM500, RM800 Dari situlah anda akan start timbul keyakinan Okey akan nampak oh, macam ni rupanya buat saham ni uh, Macam ni rupanya uh, proses yang kita perlu lalui Dan bila anda nampak proses ni dah tahu Uh, bila dah jelas semuanya kerja anda hanyalah ulang balik semula proses tersebut all over again jadi that's why dalam saham ni dia mudah apabila anda buat secara bersistem dan betul dari awal bila buat dengan cara yang salah dari awal maka itu yang jadi susah saham ni jadi susah jadi bercelaru jadi beremosi sebab tak buat dengan cara yang betul ok uh, Pak Din bina pengalaman dulu betul kita kena membina pengalaman kita daripada newbie ni kita fahamkan dulu proses insyaallah pengalaman akan mula wujudlah okey dari pengalaman ni datang yang sebenar pengalaman sebenar dalam saham ni adalah apabila kita berjaya dapatkan result kita dan juga kita mengalami kerugian dalam saham. Bila kita mengalami kerugian dalam saham ni dia akan membina pengalaman kita. Dia membina ketahanan kita. Okey dan dia membantu kita untuk sustain dalam pasaran saham bila kita dah biasa untung dan rugi ni so kita tahu macam mana nak handle okey sebab tu kadang-kadang orang tanya saya macam mana nak kawal emosi dalam saham ni of course kita kena ada trading plan dalam pembelian dan proses jual beli saham kita tetapi untuk kita kawal emosi ni dia memerlukan pengalaman jadi that's why bila anda mengalami kerugian dalam apa awal-awal proses anda melabur saham tu jangan terlalu stres anggap dia proses belajar okey dan fahamkan uh, apa yang silap okey betulkan apa yang silap sebelum ni dan insya-Allah anda akan grow as uh, seorang pelabur dan Trader saham di bursa Malaysia Okay, alright So, terima kasih kepada anda yang masih bersama dengan saya dalam sesi live pada malam ni Okay, viewers kita pun dah ada pertambahan sikit Jadi, bantu saya lagi untuk klik button share Supaya lebih ramai lagi rakan-rakan kita dapat uh, manfaat perkongsian dalam sesi live pada malam ni Okay, alright uh, Kalau anda suka dengan apa yang saya kongsikan, klik button love banyak-banyak uh, Love macam ni Ataupun love macam ni Boleh? Uh, okay, alright Jangan kacau dia, nanti tersepak. ayah punya tripod Ah, Manda dah kena hari tu ha, ah, Okey, ha, ah, tu dia ha, <laughs> ah, Bukan marah ni, tegur je Ingatkan je, okey, boleh? Ingatlah. Dah ingat eh? Ah, okey, alright Okey, Tuan Syed Ros Al-Sagof, satu kaunter dengan modal kecil buat profit biar konsisten dulu. Emosi lebih terkawal. Kalau rugi tak terasa sangat, jangan terlalu agresif. Yes, betul tu. Uh, Okey, jadi itulah prosesnya. Proses kita untuk belajar saham. Okey, jangan kita terburu-buru. Jangan kita agresif. Kita relax, steady. Slow and steady. Okey, insyaAllah kita akan lebih faham. Okey, dan kita tidak terlalu panik. Kita lebih uh, apa, dapat mengawal emosi. Okey. Alright, Super Joe Superman. Okey, antara saham global dan Bursa Malaysia, mana lagi berbaloi kalau trade? Sebenarnya, okey, soalan yang bagus. Sebenarnya mana lagi berbaloi untuk trade? Sebenarnya mana-mana pun berbaloi. Okey. Um pasaran saham Bursa Malaysia boleh buat profit. Pasaran global pun boleh buat profit. Pasaran global uh, Bursa Malaysia boleh rugi. Pasaran global pun boleh rugi. Okey, uh, sama juga macam forex orang cakap forex boleh buat banyak duit. Sama juga kalau rugi pun boleh berlaku juga. Jadi, dia sebenarnya bukan masalah mana yang paling power, mana yang paling bagus. Okay, property investment ke, business ke, semua sebenarnya, semua medium ada kelebihan dan kekurangan. Okay, tak ada mana yang paling bagus, paling perfect, paling berbaloi. Okay? So, kalau boleh buat untung, boleh rugi. Uh, contoh macam melabur dalam ASB. Bagus dia konsisten tetapi dia punya keuntungan dia kecil. Tak bolehlah buat sampai 20% profit kan? Setahun kan? Uh, jadi that's why basically kita bukan mencari medium pelaburan yang terbaik, yang paling berbaloi. Tetapi kita mencari kesesuaian dalam proses kita melabur dan trade saham. Okay? Sebagai contoh, saham global dengan bursa Malaysia. Kalau anda tanya saya, saya prefer bursa Malaysia. Saya tak prefer global market. Okay, sebab yang pertama adalah platform untuk kita berjual beli saham tu. Saya lihat bursa Malaysia dia lebih simple, lebih mudah. Kita nak transfer duit, kita nak withdraw duit, kita nak beli saham, nak jual saham, nak monitor saham, dia mudah. Okay, dia dia tak sulit. Dia simple, simple paparan dia, platform dia simple jadi saya adalah orang yang simple. Jadi saya tak suka benda yang complicated yang yang rumit. Okay, jadi saya suka yang simple. Jadi bila kita melabur dalam pasaran saham, kita buka akaun CDS, kos pun rendah RM10 sahaja. Kita dah boleh beli saham, boleh jual saham di Bursa Malaysia. Alright. Itu yang best tentang Bursa Malaysia. Okay, kalau pasaran global pula, kita kena buka akaun saham global ni. Contohlah dengan Sekso, uh, Sekso Bank ataupun Halifax. Saya pernah dulu buka akaun dengan Halifax. Uh, kita banyak prosedur dia. Kita kena scan kita punya apa pasport lah. Lepas tu kita kena deposit minimum 2500 USD lah. Dia punya modal dia besar tau, RM10,000. Kita kena masukkan untuk kita start melabur saham lah, of course. Okay, jadi, uh, selain tu juga, Uh, pasaran global ni dia lebih dinamik, okay, dan dia lebih volatile sebenarnya. Dan cara nak buat kajian saham untuk pasaran global ni, dia, kita kena consider banyak perkara, lebih banyak perkara. Okay, dan dia punya platform juga tak sesimple bursa Malaysia bagi saya lah. Uh, tapi ada orang dia suka pasaran global. Uh, jadi sebenarnya terpulang pada masing-masing juga. Okay, selain tu juga, kalau saya boleh kata sikit kelemahan bursa Malaysia adalah. Waktu pasaran Bursa Malaysia ni berlangsung adalah pada waktu uh, office hour. Okey hari Isnin sampai hari Jumaat pukul 9 pagi sampai pukul 5 petang. Okey jadi kebanyakan orang yang bekerja pada waktu tu dia susah nak uh, balancekan untuk monitor saham, untuk membuat urusan jual beli saham ketika pasaran sedang berlangsung. Jadi mungkin ada orang yang kerja dia nature bisnes uh, kerja dia adalah memang dia tak boleh tengok phone dalam waktu kerja. Jadi mungkin dia rasa dia tak berapa sesuai untuk bursa Malaysia, ha, tetapi pasaran global yang okay, dia buka pada waktu malam. Ha, jadi dia pada waktu malam dia ada waktu lapang untuk dia monitor saham contohnya. Ha, dia jenis burung hantu kot, tak tidur malam ke macam mana kan? Ha, jadi dia mencari dia rasa dia sesuai dengan pasaran saham global, ha, tapi. Itulah dia bagi saya kita nak mencari keselesaan dan kesesuaian dalam platform yang kita pilih Jadi bagi saya kalau pasaran bursa Malaysia dia berlangsung pada waktu office hour sahaja Sabtu ahad tak buka Saya okey dengan benda tu Jadi saya selesa lah Jadi sama ada anda okey ataupun tidak dengan platform ataupun pasaran saham bursa Malaysia ni Anda yang kena jawab Anda suka yang mana anda kena tulis sebab kenapa anda suka, kenapa anda tak suka dan at the end of the day anda pilih yang mana anda sesuai dengan diri anda. Okay, tetapi dari segi berbaloi ataupun tidak, sebenarnya lebih kurang sama. Kalau anda buat sungguh-sungguh, bursa Malaysia boleh buat duit. Kalau anda buat sungguh-sungguh, pasaran global pun boleh buat banyak duit. Sama je sebenarnya. Pasaran saham bursa Malaysia boleh rugi, pasaran global pun boleh rugi. Ha, jadi tak ada Istilah berbaloi tak berbaloi lah Berbaloi itu Gantung kepada ilmu yang anda ada Pengalaman yang anda ada Usaha anda Okay Dan macam mana anda uh, Melakukan pelaburan saham tersebut lah uh, Okay alright Suparjo, Suparman boleh eh Saya cuba jawab ni Sekomprehensif yang boleh uh, Supaya dapat Penerangan yang uh, Bukan berbentuk teori Tetapi based on pengalaman saya terlibat dalam pasaran saham lah. Ah, okay, alright. Siapa yang suka dengan perkongsian saya, cuba komen uh, best dekat ruang komen dan bagi like, bagi love. Okay, dan klik button share lagi. Okay, viewers kita semakin bertambah. Terima kasih kepada anda yang baru saja join. Okay, anda bersama dengan saya Nizam Malik. Saya merupakan founder kepada saham Mastery. Kepakaran saya adalah membantu orang ramai untuk memulakan langkah dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay, dan uh, sejak beberapa tahun yang lepas, saya kendalikan banyak seminar, training, coaching, personal coaching. Dan saya dah bantu lebih 5,000 orang newbie untuk buat duit dalam pasaran saham di Bursa Malaysia. Okay, alright. Um, Saiful Zak, tuan macam mana cara monitor saham? Setiap masa nak kena tengok graf ke? Tak, tak tak perlu tengok graf setiap masa. Okay, kita just monitor from time to time. Dan Berapa kerap nak tengok monitor saham ni sebenarnya depends pada masing-masing lah. Okay? Ada orang dia memang suka tengok sentiasa. Ada orang tengok from time to time. Macam saya, saya tak tengok lah chart tu setiap masa. Okay, saya akan tengok from time to time. Dan nak menjawab persoalan ni adalah anda kena buat dulu. Anda buat nanti anda akan faham. Soalan macam ni, setiap masa ke nak tengok graf ke? Ini adalah soalan yang orang yang dia tak buat lagi pelaburan saham dan dia bertanya banyak soalan. So, kadang-kadang kita tanya soalan, dan soalan tu hanya kita dapat jawab Apabila kita buat Anda buat nanti anda akan faham Dan cara saya monitor saham mungkin berbeza dengan orang lain Jadi benda tu adalah preference masing-masing Jadi jangan risau tentang soalan berapa lama kita nak monitor saham Nak tengok setiap masa ke chat. Semua ni anda akan faham bila anda start buat Jadi bila anda buat anda akan faham nanti okay? Samalah macam orang akan tanya kan Belajar berenang Belajar berenang ni nak kena kais berapa kali ni Ha, dia tak ada jawapan berapa banyak kais kita kais ni. Berapa banyak kita tolak turjah ke belakang tu kan. Okay, tak ada jawapan berapa banyak tu. Anda buat nanti anda tahu. Nanti an dan anda akan faham berapa banyak anda kena kais dalam dalam kolam tu kan. Ha, something like that lah. Okay, pengalaman. Ha, saham ni banyak kepada benda yang praktikal. Bila kita buat, kita tahu. Baru kita faham. Ha, macam tu. Okay. Ha, kebanyakan orang ni dia suka tanya. Suka tanya tapi dia tak buat lagi. Ha, jadi jawapan saya adalah buat. InsyaAllah anda akan nampak. Okay. Alright. Okay. Tengku Azman. Rugi itu pasti untung itu rezeki. Apapun minimiskan kerugian. Betul tu. Okay. Alright. Ahmad Sufki. Nik Khadijah. Khairul Fazli. Uh, Pangeran Devisa Visa. Shah P.E. Azimah Jamaluddin, betul TNM. Mana-mana platform pun yang penting kena ada ilmu, betul? Muhammad Nasha terbaik Pak Din ha, Ifi Aiman best Okay, Suparjo Supaman terbaik tuan penjelasannya Okay, right terbaik Nisa Afni Alhamdulillah sangat best dan menjawab soalan Jazakallahu khairan khatira ha, Okay, right Alhamdulillah ya, dapat jawapannya Alright, Aris Soban Kalau counter dividend kita kena simpan sekaligus Atau boleh top up untuk tambah Adakah counter dividend ni boleh rugi Soalan yang bagus juga ni, okay, dividend kita kena simpan sekaligus atau boleh top up untuk tambah terpulang. Anda nak beli lamsam satu kali, beli. Boleh. Anda nak beli sikit-sikit pun boleh. Saranan saya, beli sikit-sikit. Okay, beli ketika pasaran saham jatuh, ketika merah, kita collect membeli pada waktu itulah. Okay, dan bila ada peluang untuk collect lagi, kita collect lagi. Kalau dia naik, melepasi harga enterprise kita tu, dia naik lebih tinggi. Maka kita ada peluang untuk profit secara capital gain kita boleh jual untuk capital gain Teknik ni saya ajar dalam program namanya Grandmaster Saham Mastri Okey, teknik macam mana kita beli saham dividend tetapi ada peluang untuk capital gain kita rembat capital gain So uh, teknik ni saya banyak share dalam uh, program Grandmaster Saham Mastri GSM saya bersama dengan student-student saya lah Ok so tetapi secara ringkasnya macam tu lah ok Alright, um Hashim Muhammad tuan uh, minta terangkan saham kerajaan MITI tuan. Okay, alright. Uh, tuan Hashim Muhammad saya minta maaf untuk saham MITI ni saya tak berapa pasti sangat sebab saya secara uh, secara jujurnya saya tidak pernah buat uh, IPO dan juga MITI ya, saham MITI. Saya tak pernah submit dan saya tak pernah buat. Fokus saya bukan kepada saham MITI ataupun saham IPO. Okay, saya tak berapa berminat dengan saham-saham yang baru masuk ke Bursa Malaysia sebab uh, yang pertama adalah saham yang baru masuk ni dia punya data fundamental kadang-kadang tak jelas. Okay, yang kedua dia tidak ada um, chart, chart dia tidak terbentuk lagi. Jadi dia tidak ada trend. Kita tak boleh nak baca trend dia. Okay, so itu adalah masalah dengan kaunter yang baru sahaja masuk ke dalam Bursa Malaysia. Biasanya Uh, apa yang saya belajar okay, Kalau kita nak beli saham-saham baru ni Kita bukan beli masa dia listing ke bursa Malaysia Kita beli um, saham IPO ni Masa dia pre-IPO Sebelum dia masuk bursa kita dah beli dah Ataupun kita dah invest uh, So ini kita kita invest masa co-founder level Ataupun ketika uh, uh, angel round investing Ha, itu adalah waktu yang paling best kalau kita boleh melabur pada waktu tu lah. Okay, jadi macam saya, saya melabur pre-IPO. Saya tak melabur waktu IPO. So, bila kita melabur dalam pre-IPO dan bila dia masuk dalam bursa Malaysia, kita punya keuntungan tu exponential. Ha, mungkin modal kita RM20,000 ataupun RM200,000 tapi kita punya untung RM2 juta, RM20 juta. Ringgit. Ha, something like that. Okay, jadi, saya prefer macam tu. Saya tak prefer IPO sangat. Sebab IPO kadang-kadang dia by luck ataupun by chance. Kita boleh dapat lah kita apply, kadang-kadang tak dapat pun. Ha, jadi that's why saya tak tak minat sangat IPO lah. Jadi bila soalan berkaitan dengan IPO ataupun MITI ni saya tak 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 biasa buat. Ha, okay, jadi saya tak dapat nak jawab soalan tu lah ya. Yeah? Okay. Alright, uh, Saiful Zaid, Tuan, Grup Premier Saham Masri, Tuan, apa? Last ke tahun depan grup tu tutup ke? Yes betul, Premier Saham Asri kita dah buat announcement dekat dalam grup Okay, so kita punya uh, uh, monthly training and support akan berlangsung pada bulan March ini sahaja Okay, dan uh, anda boleh access sehingga akhir tahun 2022 sehingga Desember lah Lepas tu kita akan tutup lah Okay, alright Okay, kita dah ada buat announcement, boleh baca announcement dekat dalam grupnya Alright, Hanafi Hussein, stok dengan Warren mana yang lebih untung? Uh, kalau un lebih untung Warren lah tetapi risikonya pun lebih tinggi dekat Warren okey. Alright, Nasarudin Abdul Rahman, akaun CDS sudah ada. Baga macam mana nak start melabur? Okey, uh, Nasarudin, macam mana nak melabur kena belajar cara buat kajian saham terlebih dahulu lah. Okey, so anda dah ada akaun CDS, so anda dah boleh beli saham. Masalahnya anda kena pilih kaunter saham. So macam mana nak pilih kaunter saham anda kena belajar cara buat kajian saham. So cara buat kajian saham anda boleh belajar Okay, uh, ada dua pilihan lah anda belajar sendiri. Anda pergi kat Google, YouTube belajar cara nak buat kajian saham. Ataupun anda belajar saham bersama dengan saya dalam program kita lah. Kita ada Premier Saham Mastery 2.0. Okay, anda belajar cara saya buat kajian saham. Jadi anda ikut je cara saya. Okay, itu cara untuk anda mula melabur. Okay, alright. Pangeran The Visa Visa. Okay, tuan apa efek perang Rusia dan Ukraine terhadap sektor oil and gas dan CPO? Tak pastilah saya apa dia punya efek dia eh. Mungkin efek uh, kejatuhan ke saya tak apa-apa pastilah. Okay. Alright. Suhar TNM bila nak buat kelas Warren? Buat masa ni tak ada perancangan lagi untuk kelas Warren. Okay. Um, sebab masalah. Sebab Warren ni dia modul yang agak panjang. Okey, Dia ada banyak modul dalam tu. Jadi saya buat masa ni agak sibuk sikit. Uh, tak ada kelapangan untuk buat Warren lah. Okay. Dan buat masa ni pun... Uh, boleh saya katakan Warren tak ada yang perform sangat okay, Jadi uh, tak berapa sesuai untuk kita fokus kepada Warren buat masa ni lah Nanti bila ada masa yang lebih sesuai insyaAllah Kita doa sama-sama supaya kita boleh uh, belajar tentang Warren insyaAllah Okay alright uh, Azhan Azahan Malik ada tak faktor lain yang perlu kita refer selain daripada technical analysis Faktor lain selain technical analysis uh, Fundamental analysis, technical analysis dan juga sentimen lah. Sentimen ni kalau anda dah terlibat dalam saham lama, anda akan faham. Okay, bila waktunya sentimen adalah positif, bila waktu adalah sentimen negatif, anda akan faham lagi lah. Okay, selain tu, fokus kepada kajian saham dan trading plan lah basically. Okay? Alright, okay. So, jadi saya dah jawab Uh, banyak soalan okay, pada malam ni okay, so terima kasih kepada anda yang bertanya soalan okay, mungkin saya tak dapat nak jawab semua soalan malam ni sebab saya nak share dengan anda cerita ha, saya nak cerita sikit boleh tak? siapa nak dengar cerita? siapa nak dengar cerita komen nak? Ha, saya nak cerita cerita hari ni masa saya di KLIA 2 tadi ha, cepat siapa nak saya share cerita komen nak? sebenarnya Okey Pak Din nak, Nisa Afni nak, Suhar nak, Ifi Aiman nak. Ha ah, okay, Kirat terima kasih kalau nak klik like. Klik like dulu, klik love banyak-banyak dan juga klik button share. Ah cepat, klik button share. Kita punya view sudah berkurang ni. Cepat sikit. <laughs> Okey alright. So saya nak cerita dengan anda, macam saya katakan pagi tadi saya di Shah Alam. Okey dan uh, saya check out hotel. Saya duduk di uh, Grand Blue Wave Hotel, uh, nama baru dia Mardia Hotel. Uh, very nice hotel, sangat-sangat selesa di Shah Alam. Okay, dan uh, kemudian saya check out dan bertolak ke KLIA2. So bila sampai kat KLIA2 tu, saya naik Grab masa tu uh, dan ke KLIA2. Um bila sampai kat KLIA2 saya dah makan dengan family, lepas tu saya masuklah check-in masuk ke dia punya ruang untuk uh, berlepas So masa tu saya buat live uh, Pagi, uh, pagi tadi lah dalam pukul 11 pagi macam tu Saya buat live dekat KLIA2 tu Dua kalilah okay, So satu live saya just nak test saya punya internet pada waktu tu okay? Dan uh, internet okay Saya pakai line dekat KLIA2 Okay, dan uh, live yang kali kedua tu saya pakai mic ni. Ha, saya pakai mic saya ni, jadi lebih jelas lah. Okay, jadi masa tu saya share tentang strategi yang kita boleh gunakan ketika pasaran saham volatile dan juga choppy. Okay, so siapa yang belum tengok lagi live video tu, anda boleh tonton di uh, page ni. Anda scroll ke bawah sikit dan anda akan jumpa video tu lah. Saya ada share apa strategi yang saya gunakan pada waktu-waktu sekarang lah, okay? Alright, so... Jadi, lepas saya uh, live tu... Jadi, saya duduklah dekat kerusi. Ada satu kerusi dekat situ. Dekat balai berlepas tu. Okay, dan saya... Biasalah saya akan main phone saya. Saya edit gambar sikit dekat phone saya. And then, saya nak buat posting sikit kan. Uh, masa saya tengah duduk tu... Okay, dalam pukul 11.45 lah masa tu kan. 11.45 pagi. Tiba-tiba, saya tengok ada seorang tengah berlari. <laughs> berlari ke arah saya. Alright, dan... Um, dia datang kat depan saya dan dia uh, panggil saya tuan Nizam dan dia tunjukkan skrin handphone dia okey dan ad, dalam skrin handphone tu ada gambar saya gambar saya buat live tadilah uh, baju yang sama saya pakai masa tu jadi saya kata eh siapa pula ni kan uh, jadi dia duduk kat sebelah saya dan dia baru lepas berlari tu jadi dia ambil nafas sikit alright dan bila dia okey sikit dan dia cakaplah dia perkenalkan diri dia dan dia adalah Uh, salah seorang student saya dalam program Warren Secret Saham Mastery Bash yang kedua. Okay, so Bash uh, kedua ni dah habis dah program ni. Kes okay, tahun punya program, alright. Dan dia uh, dia menunjukkan excitement dia dapat berjumpa dengan saya, alright. Dan dia cakap banyak ucapan terima kasih kepada saya sebab saya berkongsikan ilmu saham. Uh, bersama dengan dia lah... Okay... Dan... Uh, apa yang menarik eh... Dia cerita dengan saya... Okay... Uh, dia adalah newbie... Okay... Dan bila dia belajar saham ni... Dia mengalami kerugian tau... Dalam saham... Okay... Dan mengalami kerugian... Sebanyak RM20,000... Ini uh, saya nak cerita tau... Kepada anda... Okay... RM20,000 rugi tau... Dan... Bila mengalami kerugian RM20,000 tu... Dia memang down... As for newbie yang baru belajar... Dan... Mengalami kerugian... Okay, dan apa yang berlaku adalah dia bila dia down tu dia banyak menonton video-video saya yang lama ha, dia pergi dekat youtube tengok facebook live saya yang lama-lama okay, saya banyak share macam mana nak handle kerugian okay, dan macam mana kita punya mindset yang betul berdepan dengan kerugian dalam saham ni okay, jadi bila dia banyak tonton live saya dan juga video-video saya dia mula dapat kefahaman tentang apa yang sepatutnya kita buat dalam saham ni Okay, uh, especially bila kita mengalami kerugian, okay, dia mula faham dan mula datang semangat dan keyakinan untuk lakukan semula pelaburan saham ni uh, sekali lagi lah. Okay, jadi bila uh, terjadi macam tu, dia dapat balik semangat dan dia buat balik semula, belajar balik, relearn. Uh, dia kadang-kadang kita belajar ni banyak benda yang kita miss out. Okay, dan dia kata banyak yang Tuan Nizam ajar sangat bagus tetapi ialah student tak ikut. Tak ikut apa yang apa yang saya dah ajar guideline yang saya ajar. Okey kita mula saham ni kita kena guna modal yang rendah dulu jangan pakai modal yang besar. Kita jangan agresif. Okey kita slow and steady. Ramai orang dia nak cepat kan? Nak cepat untuk uh, berjaya dalam saham ni. Okay, menyebabkan banyak rules newbie tu dilanggar. Okay? Jadi dia mula faham tau. Mula faham dan nampak Kesilapan yang berlaku tu ada sebab-sebab kerugian yang berlaku tu disebabkan kesilapan-kesilapan yang terjadi dalam proses nak menguasai ilmu saham tu. Alright dan bila dia faham apa yang betul dalam saham ni dia buat balik semula dan alhamdulillah dia start pick up balik semula dan dia start making profit balik semula. Okay dan dia sempat lah tunjuk kepada saya portfolio saham dia yang terkini dia ada buat profit pagi tadi dalam dalam RM800 lebih dalam 20 sorry 18% 18% macam tu okey dia tunjukkan dan Seronoklah dapat buat profit dalam saham okey dan dia ada income basically dalam pelaburan saham ni okey so apa yang uh, saya tengok kan uh, of course dalam saham ni kita tak boleh nak elakkan daripada mengalami kerugian tetapi ada dua keadaan orang respon kepada kerugian. Yang pertama, bila dia rugi dia dia rasa down dan dia uh, rasa saham ni tak betul dan dia tend untuk menyalahkan orang lain. Menyalahkan orang lain, Okay. Tetapi respon yang kedua adalah orang yang dia mengalami kerugian memang stres. Semua orang mengalami kerugian memang stres, especially kerugian tu besar tetapi dia mengkaji balik apa kesilapan-kesilapan yang berlaku, apa yang dia miss okay, dan macam mana nak buat dengan lebih baik. Ha, so, ini adalah dua perbezaan orang yang saya nampak lah, okay, daripada ramai-ramai student, okay, daripada orang yang belajar saham, basically. kenapa ada orang yang bila dia rugi, dia terus berhenti dan meninggalkan pasaran saham. Okay, meninggal. Eh? Alright. Dan ada orang yang dia dah rugi sama je rugi juga Tetapi dia comeback dan dia buat dengan lebih berhati-hati Dengan cara yang betul Dan dia mula dapat dia punya uh, orang kata tune uh, Dia mula dapat tune dia dalam saham ni Dan dia akan beli saham dengan lebih yakin lagi Dan dia tahu macam mana nak elakkan counter-counter yang bermasalah Sebelum ni beli main beli je sebenarnya Walaupun dah belajar tapi beli je okay, Tetapi bila dia dah terkena rugi dan sebagainya dia lebih berhati-hati dan dia tahu okey kalau kaji dah kaji dia dah boleh nampak oh kalau macam ni problem ni kaunter ni problem ni jangan beli okey dia sendiri boleh jawab soalan tu okey dan uh, uh, ada kaunter yang, yang dia kaji ada signal dan difaham dan dia buat pembelian saham dan alhamdulillah rezeki dia menjana keuntungan dalam saham okey jadi apa yang saya nak sampaikan dekat sini adalah a uh, It's all about respon kita dalam saham. Macam mana kita respon dalam saham ni? Kita okay, ada juga orang yang dia mengalami kerugian. Okey, the first few trade dia mengalami kerugian. Dia jadi overconfident. Overconfident juga adalah satu penyakit sebenarnya dalam saham ni. Okey, bila berjaya buat profit yang besar contohnya, dia lupa tentang saham ni boleh libas kita bila-bila masa. Okey, dia bukan sebab kita hari ni buat profit, esok kita akan buat profit juga, kita takkan loss. Tak. Saham ni kita sentiasa perlu berhati-hati sebab itulah trading plan ni kita perlukan untuk kita buat. Alright dan kita berhati-hati dengan modal yang kita letakkan dalam saham, kita letak modal mengikut kapasiti kita. Berapa yang kita sanggup rugi, berapa yang kita mampu tanggung kerugian. Itulah benda yang tak ada siapa akan dapat beri jawapan kepada kita berapa banyak yang sesuai. Kita hanya akan tahu bila kita start mendalami, bila kita start menyelami dan kita buat Pelaburan saham ni kita akan dapat jawapan-jawapan yang akan tally kepada diri kita sendiri. Okay, so that's why, bila saya tengok student saya ni, dia being very excited, seronok. Dia dapat rasa keseronokan melabur saham tu. Okay, dan uh, dia dalam, of course macam saya cakap dalam dunia kita sendiri, kita buat keputusan kita sendiri. Dan kita tahu apa yang kita buat. Dan bila kita mengalami kerugian pun, kita tak menyusahkan orang lain kita tanggung kerugian tu sendiri. Okay? Maksudnya duit kita berkurang tapi kita tak menyusahkan orang lain. Sebab risiko tu risiko yang kita sendiri ambil. Risiko yang kita pilih. Ha, benda ni kalau kita faham insyaAllah boleh terlibat dalam saham dengan yakin dan seronok sebenarnya. Tapi kalau tak faham benda ni, itu yang menjadikan kita ramai orang beremosi. Sangat beremosi dalam pasaran saham. Okay? Dan dia kata kepada saya, Tuan Nizam nanti dalam live tolong tekankan as for newbie jangan belajar saham guna Google guna YouTube. Belajar saham ni kena ada guru, ha, kena belajar dan ikut follow formula-formula yang dah diajar, fahamkan betul-betul, okay dan bina pengalaman daripada trade saham sendiri. Ah ha, inilah yang saya rasa saya kena buat sebab dia pesan kat saya tolong ingatkan dalam live tuan kena kena tekankan, kena follow pembelajaran proses. Ha, jadi saya dia dah cakap kat saya tuan Nizam kena tekan ke dalam live. Ha ni saya nak sampaikan kepada anda. dan okay, of course saya sebenarnya banyak kali sebenarnya plan untuk stop dalam arena mengajar saham dalam arena training saham ni sebab kadang-kadang penat juga sebenarnya mengajar saham ni kadang-kadang. Ha, tetapi saya saya bila berjumpa dengan student saya dapat feedback feedback macam ni dan saya rasa saya memberi uh, semangat kepada orang sebenarnya membuatkan saya rasa saya perlu buat benda ni. Saya perlu teruskan. Sebab, of course, akan ada orang suka, akan ada orang tak suka. Tetapi, orang yang suka, orang yang perlukan tu, mengharapkan saya terus berada di sini untuk memberikan semangat kepada mereka. Okay? Orang yang dah hampir give up. Orang yang dah frust. Dan nak comeback balik semula. Okay? Mungkin sentuhan-sentuhan saya dalam sesi Facebook Live, bercakap sedikit sebanyak macam ni, memberi semangat kepada orang yang saya tak tahu pun. Orang yang mungkin tak respon pun dekat ruangan komen saya ni tetapi mendengar. Okay, kadang-kadang mungkin mendengar secara ulang tayang. Okay, mungkin mendengar di YouTube. Mem, okay, dan mereka ni mendapat manfaat. Jadi, uh, itulah perkara yang saya rasa saya terharu sebenarnya. Okay, mendapat feedback. Ada orang yang rupanya saya bantu. Okay, saya ingat lagi uh, tadi, okay, lepas saya uh, sebab cakap dalam lebih kurang 15 minit ke 20 minit. Jadi kita sempatlah sebelum berpisah tu masa tu Uh, dah panggilan untuk naik kapal terbang. Jadi, kita ambil gambar kenangan sekejap. Saya ada post dekat Facebook ni. Alright. Dan um, uh, saya pun masuk ke kapal terbang. Okay, bila saya masuk ke kapal terbang, saya duduk. Itulah perkara yang saya terfikirkan. Rupanya ada juga manfaat saya kepada somebody, student saya ni. Okay, dan dia bekerja di KLIA 2. Okay, dan happen to be... Kita dapat berjumpa, ada jodoh dapat berjumpa lah pagi tadi, okey? Jadi, semua ni aturan Tuhan, okey? Kita cuma berusaha, kita cuma menyampaikan, okey? Dan semoga ada uh, manfaat yang saya sampaikan kepada anda yang menonton uh, secara live saya. Mungkin tak ramai yang menonton, tetapi uh, hopefully uh, yang menonton dapat real manfaat daripada saya, okey? Dan... Itulah dia. Mungkin anda boleh jadikan tugas anda untuk klik button share. Okay, supaya lebih ramai lagi yang mendapat manfaat. Kita tak tahu siapa yang kita bantu melalui video-video seperti ini. Okay? Alright, so kita dah berlangsung live lebih kurang 46 minit. Okay, jadi Alhamdulillah untuk sesi live pada malam ni saya rasa saya banyak berkongsi kepada anda. Alright, dan saya harap jawapan-jawapan saya membuka minda anda tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia. Alright dan insyaAllah uh, insya-Allah saya doakan anda berjaya dalam pelaburan saham. Kalau belum berjaya jangan risau. Okey jangan uh, jangan down okey sebab mungkin belum rezeki tapi insya-Allah bila kita teruskan perjalanan mungkin rezeki kita tak lama lagi akan sampai okey. Jadi teruskan being positif Okay, jangan kita down, jangan stress up. Okay, percaya kepada konsep rezeki. Percaya Allah akan bantu kita. Kita okay, dalam masa yang sama kita juga jaga, jaga solat kita, jaga tahajud. Ha, kalau boleh bangun tahajud, okay bangun, istighfar banyak-banyak setiap hari insya Allah. Ini perkara-perkara yang akan menyucikan kita, okay daripada perkara-perkara yang tak baik, alright dan insya Allah mendatangkan rezeki kepada kita. Okay jaga hubungan dengan Allah, jaga hubungan dengan keluarga kita, ibu bapa kita dengan isteri kita anak-anak kita insyaallah bila kita buat yang terbaik insyaallah kita akan dapat uh, manfaatnya rezekinya uh, di masa akan datang insyaallah okey alright so saya rasa itu sahaja untuk perkongsian saya pada malam ni terima kasih kepada anda yang sentiasa follow saya alright dan terima kasih kepada anda yang uh, sentiasa support sentiasa klik button like dan klik button share alright saya doakan anda semua berjaya kita jumpa lagi dalam sesi live yang akan datang Okay, dan uh, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam hormat saya Nizam Malik dari Saham Masri. You are TNM. You are the next millionaire. Take care dan bye-bye.